Jadi Nia rasa Nia dah ada keputusan sendiri. Ha? Betul ke? Dan Nia dah buat keputusan? Nia tahu Arman tu orang yang baik. Nia kenal dia pun dah lama daripada zaman college lagi. Jadi Nia yakin dia boleh jadi suami yang terbaik kalau Nia kahwin dengan dia nanti. Ya. Jadi sekarang Nia memang setujulah. Memang Nia nak kahwinlah dengan Arman. Setujulah ni. Bang, dia setuju bang. Telefon mana telefon? Kejap nak ambil telefon, nak telefon. Benda ni berita gembira. Jadi kena bagi tahu dah tim ni. Kejap. Mami. Kenapa ni? Mak Rania telefon Mami tadi. Oh. Tak apalah. Aman faham. Aman redha. Aman pun takkan paksa Rania. Eh, taklah. Bukan macam tu. Mami tengah fikir, sempat ke nak beli cincin, nak beli barang-barang hantaran? Mami cakap apa ni? Aman tak faham. Oh ya. Aunty Noraini telefon Mami tadi. Dia bagi tahu yang Rania dah terima lamaran Arman. Mami betul ke ni? Rania dah terima Arman? Dia Mami tengah fikir mana nak beli cincin. Ya? Mami jangan main-main. Mami dengar betul-betul tak ni? Ya, Mami dengar betul-betul. Mami tanya sampai 3 kali. And she said yes. Oh. Wow. Wow.